Ini orang yang pertama jumpa mayat tersebut. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku belum masuk lagi dah bunyi tang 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 tang. Pada ruh-ruh yang berada di sini termasuk dengan dengar geng. Macam-macam bunyi dia dalam tu. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya datang sini nak buat lawatan. Assalamualaikum. Ulang suara tak jelas. Aura ada tak kat situ? Ada, tingkat 6. Tingkat 6 ke atas. Allah Akbar. Lain. Senyap mai macam takut jangan tu mai. Apa? Ulang. Dah lah. Ada. Ada bersenyap. Dah lah. Tiga apa? Tiga 6. Tapi. Kenapa? Alright geng. So Iqmal dah carikan pot-pot yang kita boleh hunting untuk malam ni. Sebenarnya saya malas. Saya tak suka naik tangga. Lepas tu saya suruh Iqmal parah hari dulu pergi cari pot yang ada aura supaya saya tak payah nak mencari. Saya terus je naik sekarang ni. Okay, assalamualaikum semua yang baru masuk, tolong share-share. Kita akan parah sehingga jam 2 pagi ya. Kita ada 40 minit sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya maksyara jin. Wahai jin yang ada di bangunan ini. Muncullah kau. Perwujudkanlah diri kau, apa jua sosok pun kalian. Aku datang sini bukan untuk menjadikan kalian sebagai preman. Aku datang sini untuk melihat wujudan kalian. Bunyi lagi. Bunyi dalam kereta ni. Bunyi duk. Kau boleh pakai earphone. Fokus. Kuatkan brightness. Ya maksyara jin. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Allahu Akbar. Geng dapat tangkap. Dapat tangkap. Allahu Akbar. Oi. Siapa tu? Aku dengar orang berlari. Shh, yeah. Oi, aku dengar orang berlari. Oi, aku dengar orang berlari. Kau dengar tak? Macam kat bawah.
Dia lari ke arah sini. Alright. Allahu Akbar. Wei, wei, jangan main walkie-talkie, wei. Tingkat 4, bang. Saya di tingkat 8. Kita pergi nombor ong. Allah, bangkai lah. Oh, bangkai lah, geng. Ada orang bagi salam. Saya tak perasan, saya tak dengar. Tapi saya tengah tutup hidung saya sebab bau bangkai. Okay, korang nombor berapa? Sampai 9 sampai 10. 8 ke 9 ke 10? Aku tutup mulut ni. Bau bangkai kuat gila ni. Aku tutup. Aku tutup. Lag. No, no, no. 21. No, 21. No, 21. Pakai mask bin. 9. 8. Lag ke? Kat tempat bangkai tadi lag eh? Sekejap eh. Kita tengok 9 tu ada apa. Mungkin kat area sini bangkai. Bangkai, energy negatif sangat. Muntah aku. Tak tahu bangkai apa. Assalamualaikum. Wahai penghuni tingkat 9. Ah. Ya jin. Ya maksyara jin. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Akbar. Woi, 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 bunyi apa tu? Woi. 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 Hei, kau gelak ya, nenek. Nenek gelak. Padu nenek main teleport. Nenek. Hei, ya Allah, subhanallah, nenek. Nenek kau naik tingkat tu. Hei, hei. Hei, aku tak boleh berlari tempat macam ni. Tempat macam ni aku berlari, silap langkah ke bawah aku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hei. Hei, nenek. Tenang. Hoi. Allahu Akbar. Ghostbot masih activate daripada tingkat 8 tadi. Dan tiada apa-apa signal yang orang kata kita dapat info. Signal radio pun tak ada. Jauhlah kawan ni. Dah kat atas turun satu hal. Lepas tu, yang apa tingkat lagi ni? Yang apa tingkat ni? Oh, memang tak lah. Memang tak lah, geng. Memang tak lah. Lagi lebih kurang 10 tingkat ke lah. Memang tak lah. Sampai sini maksimum aku. Sampai sini maksimum aku. Aku memang tak boleh. Assalamualaikum. Munculkan diri kau. Hadir. Satu. Hadir. Dua. Hadir. Lagi. Bunyikan lagi. Allahu Akbar. Siapa berjalan atas tu? Woi. Apa benda jadah tu? Kau terbang ke sana, ke sini, ke sini. Apa benda kau ni? Allahu Akbar. Subhanallah. Allahu Akbar. Woi, tenang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Woi, ada sosok. Ada sosok tadi. Ha, ada sosok. Ada sosok hujung. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ah.
Layak. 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 Dia macam bau, kau tahu. Bau stoken, orang tak basuh. Lepas main futsal, lepas main bola, lepas bersukan. Bau kasut, bau stoken tu. Tak basuh. Ha, bau macam tu lah. Bapak pekung saya. Allahu Akbar! Subhanallah! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Eh, mayat! Allahu Akbar! Bes, bes, masuk bes! Mayat, mayat! Patutlah kau bangkai! Mayat! Allah! Mayat, mayat! Eh! Bes, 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 bes! Allahu Akbar! Huh! Mayat lah! Astaghfirullahaladzim! Ah, boleh confirm ke tak? Boleh naik tak? Boleh naik tak? Kau, ah! Astaghfirullahaladzim! Astaghfirullahaladzim! Tingkat 8 ada mayat. Tak ada mayat, tak ada apa. Wallahualam, boleh check sama-sama tak? Sebab memang dari tadi aku bawa bangkai. Jom. Bin, tunggu dulu, okey. Masuk live aku. Okey, aku ada di apa dekat Belalis ke Belalio? Belah base kita. Allah Akbar, siapa tu? Kau tolong confirm kan? Aku tak ditunjuk dalam live ni, bahaya. Aku tak ditunjuk dalam live, bahaya. Kau confirm kan? Okay. Okay, geng. Korang tolong check dekat lift. Dekat lift, bahagian lift tu. Leng, tolong confirmkan aku. Tapi jangan bagi tahu aku jawapan. Just bagi tahu kat bawah nanti. Aku tak boleh bawa live. Tak pelik. Ni ada Kemai dah naik atas sana. Eh, asal lari weh? Asal kau lari? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Lampu-lampu jap slow. Tak nampak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Allah Akbar.